Okay, hai, assalamualaikum dan selamat petang. Hari ni kita nak pergi test ataupun nak pergi ajak customer kita ni yang beli mesin burger ni kita. Dia beli daripada Wafi Industry. Jom kita tengok macam mana proses saya, Wafi Rosli, nak tunjuk demo, nak ajak customer ni macam mana penggunaan menggunakan mesin burger ni. Jom, stay tuned. Bye. Okey, selesai sudah. Kita test mesin burger tadi. Puan Amira ni dia buat nangka burger untuk kanak-kanak lah. Ini dia punya produk. Okey, nangka dibuat daripada nangka. Okey, kita berada di Food Hub di Subang Jaya. Okey, kepada siapa yang nak dapatkan mesin burger boleh dapatkan daripada kami di kedai mesin makanan.com dan saya Wafi Rosli. Jumpa lagi. Bye.